Hidangan Alim's Kitchen Ramadan kali ini adalah ayam percik. Berikut adalah bahan-bahan yang perlu disediakan untuk pemerapan daging ayam selama 30 minit. Selepas itu, bakarlah kesemua daging-daging ayam tadi. Sediakan bahan-bahan berikut bagi penyediaan kuah percik pula. Dan kisahkan kesemua bahan-bahan tadi. Panaskan minyak dan tuangkan kesemua bahan-bahan yang telah dikisar tadi. Selepas beberapa minit, tuangkan santan dan tunggu sehingga menjadi pekat. Setelah ayam siap dibakar, hidangkan ia bersama-sama dengan kuah percik yang telah disediakan tadi. Hidangan kita telah siap. Selamat mencuba.